Perusahaan automobil kedua Stemperhard Pro 2 menyasarkan menjual sebanyak 6,000 buah MyV dalam tempoh 3 bulan. Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Dato' Aminah Rashid Saleh berkata model baru itu akan berada di bilik pameran syarikat berkenaan di seluruh negara mulai esok. Katanya versi warna-warna baru akan mewujudkan permintaan lebih tinggi daripada pengguna. Harga yang ditawarkan bermula RM44,300 sehingga RM55,300 dan punya ciri istimewa ekor idol.